Assalamualaikum. Salam sejahtera. Sorry. Terlupa pula buka mic. Hari ni memang semua saya lambat. Lambat 35 minit. Sepatutnya kelas kita start pukul 9. Tapi tak apa, hari ni kita akan buat kuis 1 pada tahun lepas. Okey, sebenarnya kelas kita ni tak ada tutorial, tapi mengikut pengalaman saya, bila saya tak buat tutorial macam ni, ramai student yang tak dapat buat lah, sama ada quiz, test ataupun final exam, ramai yang tak dapat buat. Hanya yang betul-betul nak buat saja boleh buat. Jadi hari ni saya akan try review soalan-soalan yang paling latest saya pernah bagi kepada student-student semua yang lepas-lepas lah. So ini adalah soalan quiz. Quiz 1. Selalunya soalan quiz ni saya bagi dia biar susah-susah sikit kat student, supaya bila sampai final exam student dah ready. Jadi kita susah-susah dulu, bila sampai final exam kan selalunya dia jadi senang. Kan, ada pepatah kan, bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Inilah, saya gunakan pepatah tu. Quiz dan test selalunya saya akan bagi betul-betul susah, dan final exam akan senang. Tapi kita tak ada final exam untuk time ni. So soalan tu memang susah lah. Ditambah dengan open book pula, memang soalan tu akan susah lah. Ini adalah salah satu contoh soalan yang susah saya pernah bagi kepada student. Soalan berkaitan dengan IC engine performance. Okey. Kalau saya boleh bacakan untuk awak kat situ. Question 1 berbunyi, describe the behavior of NOx in a 4-stroke petrol engine. Okey, kalau musim sekarang ni memang takkan ada soalan yang berbunyi describe lah. Kalau describe, awak akan tengok buku kan, jawapan dia copy paste je dari buku. Tapi saya, kalau soalan yang berbentuk describe ni, saya akan ubah kepada opinion lah. So semuanya berdasarkan opinion awak, tapi bersandarkan ilmu engineering yang awak ada lah. Okay. Kalau kita nak tahu sikit jawapannya, describe the behavior of NOx ni. NOx ni selalunya berlaku pada enjin bila ada try, ada piston try to attempt remove the opposite side. Kalau enjin tu rotate pada clockwise, kalau ada behavior of NOx tu, kita bunyi, kita akan dengar lah NOx ni pada enjin. Dia akan piston-piston, mana-mana piston yang berkenaan, dia akan try to rotate ataupun attempt on the opposite right direction. Kemudian sebab apa dia try to attempt in the opposite direction? Macam-macam sebab lah. Satu sebab pembakaran berlaku awal sebelum pada tempatnya, dia berlaku dahulu. Contoh pada angle 100, mana ada 100, pada angle lebih kurang 4 degree. So dia berlaku before 4 degree. Mungkin pada 360 degree dia dah terbakar. So piston awak akan try to rotate in the opposite direction. Itu yang akan awak akan dengar bunyi enjin awak bunyi macam diketuk, sebab tu dipanggil knock. Okey. Itu pertama, dia pembakaran berlaku awal. Kedua ialah bila ada enjin dah lama ni, kita cerita pasal enjin dah lama. Enjin tu ada sepihan ataupun dekat piston awak tu, di permukaan piston atas tu ada ada sepihan lah, dia macam sepihan, dia termasuk kat combustion chamber tu. So bila sepihan-sepihan tu, dia akan ignite sebenarnya. Bila dia compress pada satu level yang tinggi, kemudian sepihan tu, besi tu, dia akan glow, dia akan jadi punca penyebab awak punya combustion ataupun
mixture of air and gas tu terbakar dahulu sebelum pada tempatnya. Tu dua. Yang ketiga ialah kalau awak punya piston ada bentuk tajam-tajam kat atas dia ni, ini kita cerita pasal enjin-enjin lama lah ni, enjin yang sudah berusia, bukan enjin lama. Enjin lama tu maksudnya enjin yang telah direka dahulu. Tapi tak ada enjin yang direka dahulu tak ada masalah tentang NOx. Tapi enjin yang berusia, maksudnya telah digunakan sekian lama, hampir 10-11 tahun. So permukaan piston tu dia akan try to wear sebabkan combustion yang berlaku pada setiap hari. So di situlah mungkin permukaan piston tu atas tu ada sikit berbentuk tajam. Di situlah bermulanya pembakaran ataupun ignition yang berlaku bila piston tu berada di level top dead center. Okay, so tu tiga sebab. Pertama awak punya awak punya mixture dengan petrol tu dia terbakar pada bukan correction correction tempat. Kemudian kedua, bila ada glow ataupun sepihan besi yang masuk ke dalam combustion chamber, dia akan menyebabkan ignite. Dua, dan ketiga ialah bila surface dekat atas piston tu ada bentuk-bentuk yang kurang menyenangkan ataupun tajam lah, edge. Bila sampai kat top dead center, dia akan menjadi punca kepada ignition. Okay, tu tiga lah. Tiga, describe the behavior of NOx. Tapi dia cakap sini describe saja. Describe tu maksudnya piston try to attempt on the opposite direction. Describe lah, itu describe lah. Dia tak beritahu sebab. Kalau kalau soalan tu tanya what is the reason of the behavior of NOx, itulah tiga reason tadi. Okay, saya dah terangkan. Kemudian untuk B, question 1B, four stroke petrol engine has the aspect ratio of bow and stroke for 1:3:4 nisbah 2. 1:3:4 nisbah 2. Table Q1B. Table Q1B. Mana table Q1B? Menunjukkan parameter, operating parameter of the engine. Calculate the engine stroke and current volume if the mechanical efficiency of the engine is 71%. Okay, calculate the engine stroke and clearance volume of the mechanical efficiency if the mechanical efficiency of the engine given 71%. 2. Assess the differences of mechanical efficiency if the engine's bore and stroke ratio is geometrical identical. Okay, so soalan 1 dan 2 ni dia berkaitan lah. Soalan 1 kena betul, baru soalan 2 ni boleh betul. Kalau soalan 1 tak betul, soalan 2 tak akan betul. Okay, kita lihat dekat dia punya table sini. Dia bagi number of cylinder ada 6. Dia 4 stroke engine. Kemudian torque dibagi 240. Ni dia punya unit dia Newton meter, maksudnya awak tak perlu tukar unit. Kemudian compression ratio dia bagi 14 nisbah 1 dan indicated mean effective pressure ataupun PI. MEP tu ialah PI, ialah 980, lihat kat sini, kilopascal. Ramai yang terlepas kat sini, kilopascal. Okay, untuk tackle soalan ini, tackle saya menggunakan perkataan tackle, maksudnya kita nak jatuhkan soalan question 1B. Kita memerlukan information yang penting-penting saja, important information. Sekejap saya tukar kepada writing review. Nampak kan saya punya PDF file yang kecil di situ. Bila saya letak kat situ, dia akan consume saya punya space untuk menulis. Right. Kita try
sama-sama untuk tulis information yang penting. Fine. Bukan fine, given lah. So, given. Halus pula. Given. Bow and stroke. Bow. Stroke. Sama dengan 1, 3 per 4. Nisbah 2. Ni ratio lah ni. So, I will try to solve this first. Kan? Bow. Stroke. Equal to 1, 3 per 4 per 2. Okay. 1, 3 per 4 ni faham kan? Kalau kita ada satu stick, kita potong dia 2. Sama rata. Kemudian satu ni kita pecahkan dia kepada 4 senggat. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Okey, 4 senggat. So 1/3/4 ialah ni lah. Kan? Logik kan? So 2. Okey. Saya nak tunjuk logik dulu kat awak. Biar dia tak begitu nampak macam mathematical sangat. Kalau tulis macam gini kan nampak kan? Oh, 1, 3, 4. Okey, panjang dia macam ni. Okey, tapi ni bagi ratio saja. Dia bukan bagi panjang. Ni bagi ratio saja. So, try lah, solvekan dia. So, ini ialah 2B, 2 bar equal to 1, 4 kali 1, 4 campur 3, 7 per 4. Stroke. Kan? So, B equal to 7 2 pergi bawah per 6 stroke. So B ialah berapa? 7/6. Berapa titik B? 0.875. 0.875 stroke. Okey, ni ialah awak punya nisbah. B ialah bow awak. S ialah stroke awak. So apa logiknya kat sini? B. Kalau awak nak tengok logiknya ialah di sini. Ini silinder enjin awak. Nak bagi faham ni sebelum awak nak kira calculation baru awak faham. Ni ialah silinder, dalam silinder ada piston. Ni piston awak. Okey, bore tu yang mana bore? Bore tu ialah awak punya diameter of piston. Ni bore awak. Stroke tu yang mana stroke? Stroke tu ialah awak punya di mana distance. Distance dia naik dan turun tu. Itulah dia punya stroke. So, kalau ini ialah top dead center, TDC. Cantiknya tulisan. Sini ialah BDC. BDC. So, jarak 2 ni ialah awak punya stroke. Dari logik akalnya, tengok daripada nisbah ni, kalau satu bor ialah 0.875, kita contohkan satu bor tu ialah 1 meter. Ini panjang ni 1 meter. Usahanya kita punya diameter piston. So, stroke awak ialah 0.875 meter. Ni stroke awak. Panjang tu. Tapi masalahnya, bor tu bukan 1 meter. Kita tak tahu. Dia dalam nisbah lagi. So, awak kena selesaikan dahulu. Kita padam ni dulu. Kita straight kepada soalan pula. So, calculate the engine
baca tu kat situ, calculate the engine stroke, dia nak cari calculate the engine stroke and clearance volume. Clearance volume ni yang mana bila piston awak sampai kat top dead center tadi, ni silinder awak, ni top dead center, top DC, kemudian ni atas sekali di mana ada valve lah, ada plug lah kat sini kan. Inilah clearance volume. Clearance volume kita panggil dia VC. Satu warna semua, ada banyak warna ni. Ni VC, clearance volume. Dia di atas top dead center tu. Okay. Soalan dia ialah calculate the engine stroke, berapa panjang stroke, kemudian berapa VC tu. Okay. Macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Kita perlukan data daripada table tu. Kita collect table. Mana table saya? Di sini. So, padam dulu yang ini. Padam dulu yang ini. Yang ini pun padam. Kita tak perlukan. Tapi yang bawah ni kita perlukan. Ni. Naik atas. Alright. Kita dah ada satu B. Kemudian, kita memerlukan N. N ialah given kan. N ialah 6. N kecil. Number of cylinder. Kemudian kita kita dapat torque 240 Newton meter. Jangan lupa unit. Kemudian indicated mean effective pressure, MEP ataupun PI. PI ialah 980. Jangan lupa unit. 10 kuasa 3. Pascal. Awak selalu kan nampak bila saya buat solution, saya suka tulis 10 kuasa 3. Saya tak suka tulis KPA. Sebabnya dalam given tu, nanti awak nak masuk dalam formula, terus awak ambil direct. So awak tak perlu nak convert-convert dah. Terus awak ambil direct. Okay. Given dah ditulis. Ada lagi efficiency of the engine sama dengan 71%. Okay, fine. Fine. Stroke ataupun S dan VC. Okay, VC. Ya, yeah, itu. So, solution dia ialah move ni sikit ke sini. Solution dia ialah, kejap ya. Okey, semua orang melihat, 15 orang. Solution dia ialah, kita tulislah solution, biarlah nampak sikit bagi pesara nampak benda awak nak try buat. Tulisan hijau, hijau. Solution dia ialah dia bagi kita mechanical efficiency. Mechanical efficiency, kita tahu mechanical efficiency sama dengan BP bagi IP kan. BP sama dengan 2 pi NT. Torque ada, N RPM tak ada, pi kita tahu, 2 pun kita tahu. Kemudian IP, PI, A area, A pula, L ataupun stroke, N besar, N kecil. Sebabkan kita 4 stroke untuk complete satu cycle. Untuk complete 4 stroke tu, kita memerlukan 2 cycle. So, kita bagi 2. Bagi 2. Okay. So, nilai 71 kita dah ada kat sini. Yang kita tak ada, N saja, N besar ni. Okay. Cuba try kita
simplifikan dia, mechanical efficiency sama dengan 2 pi nt bagi pi pi vd vd, tak payah vd lah, vd pun boleh, tak payah vd lah, pening pula, al n bahagi 2 sama dengan, scroll bawah sikit, 2 naik atas 4 pi t pi a darab l darab n. Betul, betul kan? Ini matematik saja, semua orang suka matematik kan, sebab tu semua orang lulus. So a dengan l ni, dalam ni kita ada stroke, kita tahu al ialah vd, vd volume displacement. Dalam a ni ialah area kan, a kuasa 2 bor, l ialah stroke. So inilah yang kita nak cari, b dengan s. So masukkan nilai benda, nilai al ni ke dalam sini, gantikan dia. So pi kuasa 2 b darab stroke pi t p i darab n kecil darab efficiency. Okay, pi boleh buang 1. Apa pi kuasa 2b pula? Pi b squared, bukan pi kuasa 2b. Salah ni. Apalah formula salah. Mesti ada yang tertanya-tanya, apa benda ni? A sama dengan pi b squared. A area of surface tu. Ha, ni piston awak. Awak dibagi diameter of piston. Macam mana nak cari area ni? Formula yang awak tahu ialah, salah lagi formula. Pi r squared untuk cari area. Pi r squared, tapi b ni ialah diameter. Saya salah tulis formula. Pi r squared, kalau awak nak pakai b, awak tahu diameter sama dengan 2r kan, 2r. So r ialah d bagi 2. So masukkanlah sini, r ni masuk dalam ni. So pi d kuasa 2 per 2. So jawapan awak di sini, scroll sikit, a ialah pi d squared over 4. D ni ialah diameter. So sepatutnya sini b squared lah. Aduh, salah formula. Padam dulu ni. Sorry. Cakap skor di duduk sekarang. Jangan sorry nanti. Sorry nanti semua pening. Okay, so kat sini ialah pi b squared over 4 darab s. Ialah awak punya VD. Dia juga ialah A dengan L. Di sini, ganti di sini. Ni ganti sini. Padam ni balik. Ni tak betul. So makin merah pula. Penat warna hijau. Gantikan. Awak dapat B
squared S 4 16 pi T pi and pi. Betul. Betul. Oh, okey. Kurang satu. Efficiency. Efficiency. Ni bawa turun atas. Ni naik ke atas. Kemudian yang naik ke atas ni, kita gantikan whole load di sini. Pusing, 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 dapat ni. So, yang sini kita boleh simplify. Pi boleh buang. So, final equation kita, B squared darab S 16T bagi PI N dengan efficiency. Alright, awak dah ada dua equation. Sini satu, sini dua. Satu lagi mana? Satu lagi di atas ni. Ni satu. Okay, satu ada term of B and S, satu lagi ada term B and S. Okay, replace mana-mana, you boleh dapat stroke dan bore. Stroke dengan bore dia. Okay, sepatutnya dia punya jawapan dia ialah, ada tak, ada siapa ke tak reti nak masukkan B ni dalam sini? Semua reti kan? 0.875. Kita masukkan 1 dalam 2. Ini kan awak suka kan tulis macam tu kan? 0.875 S kuasa 2 darab S sama dengan 16. Top kita ialah 240. PI kita ialah 980 darab 10 kuasa 3. PI kita, N kita berapa, number of cylinder, N efficiency 0.71. Selesaikan ni, ni dapat S kuasa 3 nanti. So, jawapan awak nanti ialah mesti square, cube root. Cube root semua ni. Semua ni bagi sini. Dapat. So, answer dia, jawapan dia ialah mana S? Kosong perpuluhan 0.1063 meter. Dan bor awak pun boleh dapat bor juga. Gantikan saja nilai dia. Bor awak ialah 0.093 meter. Mana saya tahu unit dia meter? Sebab dalam formula ni, dalam formula ni yang saya tulis ni, dalam formula yang saya tulis ni semua, saya ketepikan dulu sikit ni ke bawah sini. Dalam formula yang saya tulis ni semua ni, ni formula ni, dan saya masukkan nilai-nilai ni semuanya dalam unit asal, metric unit asal. Kalau meter, kalau unit dia length ataupun dia punya, dia punya, dia punya dia punya apa lah? Length. Yalah length lah. Kalau dia length, saya nak dia dalam meter. Kalau dia pressure, saya nak dia dalam pascal. Saya tak nak dalam kilopascal. Kalau dia dalam, kalau dia punya torque, unit asal dia nak newton meter. Masukkan semua nilai asal dia. So apa-apa nanti jawapan dia nanti, kita tak confuse sama ada meter ke, milimeter ke. Okay. Awak tahu stroke tu ialah dia punya panjang. Bila panjang, balik kepada asal, unit asal dia meter. Meter lah.
Macam itulah soalan. Soalan mana saya punya? Soalan question 1. Question 1 B1. Baru dapat 6 markah. Oh, belum lagi. Dia cakap clearance volume pula. Berapa nilai clearance volume? Meripik betul lah. Soalan banyak sangat tanya. Berapa clearance volume? So, awak ambil nilai S dengan B ni. Mana-mana satu. Boleh saja. Awak try selesaikan dia menggunakan formula S0.1063. S kita dapat 0.1063 meter. Bor kita dapat 0.093 meter. Right. Padam ni semua. Tak syok lah. Tak boleh tulis dalam atas whiteboard. Kan? Awak pun tak syok masa belajar. Buang saja semua ni. Alright. Untuk soalan yang diminta seterusnya, cari clearance volume. Cari clearance volume, kita gunakan formula tersebut. Dia bagi, kalau awak tengok dekat kita punya table ni, ada satu compression ratio 14 nisbah 1. Kita tak guna lagi kan dalam pengiraan kita. Di sinilah guna dia. Compression ratio. Kita tahu compression ratio, formula dia ialah R ialah compression ratio equal to VD displacement volume plus clearance volume VC bahagi VC. Clear kan? VD mana, VC mana? Kalau ikut logik akalnya, VD dengan VC kita, oh, sini ada space kosong. VD, VC, ini awak punya piston, ini awak punya silinder. Yes, cantik silinder saya. Sekali time saja. Ini awak punya piston. Ni top dead center awak. So, sini ialah stroke kan? Tapi kalau kita kira volume ni, yang besar ni, semua ni, ini ialah displacement volume, VD. Atas ni, kita pakai merah. Volume sini ialah clearance volume. Jarak tu. Clearance volume. So, berapa? Masukkanlah 14. Yang ni 14 ni sebelah 1. R 14 nisbah 1. 14 nisbah 1 sama dengan 14 over 1 sama dengan BD plus BC over BC. Sekarang ni kita nak cari BC. Kan soalan minta, cuba baca balik. Calculate, define. Kat sini lah. Yang kita dah tulis tadi. Tak payahlah baca semula. Apalah saya. Okay. 14. BC, kita pemudahkan yang ni. BC tolak BC sama dengan BD. Scroll bawah sikit. BC asingkan. Betul.
sama dengan VD. VC ialah VD bagi 13. VD apa VD? VD ialah formula awak yang tadi lah tu lah, yang saya ajar tadi. VD ialah, kalau awak dah kira siap-siap lagi senang tadi, pi bor kuasa 2, jangan salah lagi saya, bagi 4 darab stroke. Tadi kan bor dengan stroke dah dapat kat atas ni, bor dengan stroke. Mana stroke saya? Ni stroke. Masukkan nilai dia. Dapat ni, dapatlah VC. VC unit dalam apa? Kita tahu volume. Volume mesti kuasa 3 kan? So unit asal dia M kuasa 3 lah. So you dapatlah VC, nilai dia berapa. Right. Saya ajar logik-logik je. Pakai logik-logik akan. Jangan pening-pening lah. Engineering ni banyak pakai logik saja. Kalau tak ada logik, susah lah kan? Semua orang ada logik kan? Patutnya semua orang boleh jawab lah bila semua orang ada logik. Seterusnya, seterusnya untuk soalan question 2, question 1, B, question 1, B2. Question 1, B2. Mana saya question 1, B2? Question 1, B2. Ha, ini dia. Assess the differences mechanical efficiency if the engines punya bore dan stroke ratio is geometrical identical. Awak lihat markah dia sini, 6 markah. Yang atas tadi panjang-panjang berjela tu pun 6 markah juga. So boleh bayangkanlah yang satu, soalan nombor 2 ni jawapan dia macam mana. Adakah dia begitu panjang berjela? Tak. Yang penting atas ni kena betul dahulu, baru yang 2 ni boleh betul. Okay. Apa maksud soalan nombor 2 ni? Soalan nombor ni, nombor 2 ni bagi tahu ialah SS maksudnya kena ada perkataan sikit bila awak jawab ni. Awak kena tulis, buktikan menggunakan calculation. Kemudian compare, sebab dia differences, compare. Kalau bore dengan stroke dia sama dengan tak sama. Yang tak sama ni awak dah kira ni, ni tak sama ni. Bow and stroke dia tak sama, tak identical. Panjang bow dengan panjang stroke dia tak identical. Yang ni dia cakap bila bow dan stroke identical. So nilai apa nak pakai? Tak kisah. Kalau awak ambil nilai bow pun boleh, awak nak ambil nilai stroke pun boleh. Tapi mana nilainya? Okey, soalan dia ialah mana nilai dia? Gunakan bow and stroke mana-mana yang you dapat kat atas ni. Okey, kalau awak nak pakai nilai stroke, maksudnya stroke awak dengan bow awak, dia ada sama dimension. Kalau awak nak pakai nilai nilai bow tadi, bow ke stroke? Pening saya cakap. Yang penting dua-dua sama. Yang penting kedua-duanya kena sama. Kalau stroke, awak ambil nilai stroke, nilai bow pun sama dengan stroke. Kalau awak ni ambil nilai bow, nilai stroke kena sama dengan bow. Pening kan saya cakap? Macam ni jawapan dia. Mana di sini? Okey. Kalau awak lihat kat situ, nampak kan? Saya punya PDF file. Buang dulu kodnya ni. Buang dulu yang ini. Mungkin guna. Yang ini mungkin tak guna. Yang ini tak guna. Yang ini guna. Mungkin guna. Jangan padam dulu. Okey. Dia cakap, jika bow dan stroke awak sama ratio. Contoh, awak nak pakai nilai stroke. Dia cakap, first, kat soalan B1, dia cakap, mechanical efficiency ialah 71% bila bow dan stroke ada ratio seperti berikut lah. 1/3, 4. 2. Ha, ni bow stroke awak. Kenapa tulis ni? Satu. 3/4. Nisbah.
2. Yang ini awak dapat 71%. Tapi bila soalan nombor 2 tanya berapa mechanical efficiency yang ini bila stroke dan bore sama size. Okey, contoh awak nak ambil stroke dan bore sama size. Awak ambil nilai stroke kat sini. So 0.1063 meter. So you selesaikanlah BP bagi IP untuk stroke dan bore 0.1063. Selesaikan satu cukup. Kemudian awak dapatkan berapa percentage dia. Bila dapat percentage dia, awak compare sama ada bagus ataupun tak bagus. Bila ada identical bore dan stroke, ceritalah. Kalau tak bagus, sebab apa? Sebab berdasarkan mechanical efficiency. Macam tu lah. Cerita. Tulis. Yang ini, selesaikanlah. Macam biasa. 2pi and t. Awak tak perlukan n kat sini. Sama juga kat sini. Pi. bd. N besar. N kecil. Bagi 2. VD, dalam VD ni ada nilai bore dan stroke kan. VD pi over 4 B squared stroke. Bila B dengan stroke sama ni, dia jadi pi 0.1063 kuasa 3. So you dapatlah VD ni. Dapat VD ni, masukkan nilai. Yang ni masukkan nilai. N tak perlu, torque ada, N ada, N kecil ada, dapat mechanical efficiency. Bila dah dapat mechanical efficiency, nyatakan berapa. Kat sini, bila awak ambil nilai B, bore dan stroke ialah 0.1063, you akan dapat mechanical efficiency 54.39%. Okay, kalau ambil, aduh, ya, di situ. Kalau awak ambil bore dan stroke 0.1063, you akan dapat mechanical efficiency 54.39%. Kalau awak ambil S dan B sama dengan 0.093 meter, you akan dapat mechanical efficiency untuk enjin tersebut ialah berapa? 81.19%. Dapatlah 6 markah. Dapatlah 6 markah. Senang kan? Senang. Kalau awak lihat lagi kat sini, compress air, kita terus kepada kita punya PDF. PDF kita. Compressed air pressure usually used to amplify the brake power of diesel engine. Explain how it works. Okay, explain how it works. Kita tak sampai lagi topik yang ni. Topik yang ni dia dalam turbo machinery. Turbo and compressor. Kita akan belajar pasal turbo and compressor selepas kita selepas ni lah. Selepas selepas topik ni. Selepas topik ni, performance ni, IC engine performance, kita akan belajar pasal turbo and compressor. Turbo and compressor, yes.
Selepas tu baru kita masuk ke gas turbine engine dan steam turbine engine. Yang ni, so soalan ni memang awak tak boleh jawab dululah. Sebab belum belajar kan. Tak boleh jawab dululah. So next session, saya dah lah. Hari ni kelas kita itulah. Kita akan review saja ni. Saya akan, ni ada solution pun kat sini. Ada solution pun kat sini. Saya akan bagi solution ni dalam kita punya kelas, Google Classroom. Saya akan attach dengan soalan dia sekali. Nak tengok macam mana penjelasan dia, penjelasan dia, kena tengok video. Nak tengok solution terus, tengok dekat material lah. Untuk next class, kita akan try buat satu soalan test. Next class yang sebelah malam tu, kita akan tengok soalan test tahun lepas. Lagi susah. Quiz susah, test lagi susah. So tahun lepas tu, siapa dapat A memang terror lah. Saya rasa seorang je kot dapat A. Yalah, seorang saja yang dapat A. Tapi tak ada masalah. Bukannya nak mendera orang, tapi waktu final semua orang boleh jawab. Itu yang saya suka. Bila soalan quiz susah, test sangat susah, sampai ke final saya turunkan sikit dia punya level, semua orang boleh jawab. Puas hati lah. Saya rasa puas hati bila orang boleh jawab. Untuk minggu, bukan minggu hadapan, kelas kita malam dan malam minggu depan, kita akan cover soalan test semester, soalan test. Ya, mana soalan test? Kejap saya cari dulu. Ya, ha, nampak ni macam matematik lah. Oh, nampak ni betul-betul macam matematik lah. Yang ini kita akan try selesaikan soalan ini. Soalan ni awak kena cari luas di bawah graf ni. Luas di bawah graf ni. Nampak soalan dia ada 12 markah. Susah, dia sangat susah. Kalau boleh buat tu memang terror. Tapi jangan takut, untuk awak saya bagi yang senang-senang saja. Soalan ni hampir sama dengan soalan test diorang. Sama saja. Tapi by the way, itu saja untuk hari ini. Terima kasih kerana sudi menonton saya di YouTube. Saya dah bagi tahu Atika dah awal. Hari ni kelas lambat. Saya ada hal. Tapi Atika dia tidur. Mungkin tak tahulah apa dia buat. Dia tidurlah. Mungkin masak ke apa ke. Membantu orang kat rumah kan. Terima kasih lagi sekali. Itu saja untuk hari ni. Apa-apa soalan, boleh tanya saya. WhatsApp pun boleh. Nak jumpa saya pun boleh. Sebab bulan 1 ni semua orang dah boleh jumpa dah lecturer. Siapa nak jumpa lecturer? Kemudian jangan lupa attendance awak hari ni. Dan nombor 2 ialah awak punya lab. Make sure lab awak kena buat. Awak datang sini, bagi tahu masa bila nak buat. Saya prepare barang semua, awak datang saya bagi penjelasan, penjelasan pasal solar tu buat. Saya tahu, saya harap hanya ada satu sesi lah untuk awak. Jangan hanya ada dua sesi. Sebab kita memang perlukan awak tak ada lab. Sebab lab markah, lab awak 10 markah dekat report tu. Okay, 10 markah. Dia akan contribute 10 markah. Kena ada lab. Awak kena buat lab. Kalau tak buat lab, payah saya. Nak bagi markah. Payah saya nak bagi markah. Bukan payah kat awak. Payah saya nak bagi markah. Kemudian jangan lupa juga dengan case tadi kita. Kita akan ada presentation. Saya akan bagi tarikh presentation itu. Make sure awak punya dah siap.
Haiman tanya, orang Selangor boleh mai tak? Mai saja, cik. Kena kuarantin kan? Awak datang dulu tapi kena kuarantin 10 hari. Kuarantin kat mana saya tak tahu. Tapi memang boleh datang. Semua orang boleh datang selepas bulan 1. Tiada restriction. Sebab vaksin dah ada kan? Ha, vaksin dah ada. Siapa kena bagi vaksin, sudah. Make sure lah, datang lah. Datang. Dan kita punya, kita ada 3 test. Test 1 kita dah selesai. Test 2 kita akan buat pada minggu, saya harap buat minggu ke-14 ataupun 13 lah. Sekarang minggu ke-10. Minggu ni minggu ke-10. Minggu depan minggu ke-11. Kita akan buat minggu ke-13. Minggu depan minggu ke 11. So minggu kita akan buat test minggu ke 13. Saya mengharapkan test kita yang terakhir pada minggu exam awak lah. Minggu exam awak, apa yang akan cover ialah steam and gas turbine. Steam and gas turbine tu susah tu. Semua orang memang akan terpinga-pinga. So minggu exam, iyalah, itu kita ada test, 3 test. Markah lab 10 markah, markah presentation pun ada, markah case report pun ada. Sila beware benda tu semua. Maksudnya minggu ke-14 ataupun minggu ke-15 awak dah siap dah lah awak punya case study awak. Okey. Tong Ji tanya, in one week can do with two group but in different dates, no problem. Sebab dia satu hari boleh siap solar tu. Yang penting tak hujan je ataupun tak redup, yang penting ada matahari, semua orang boleh buat. Okey, datang saja, nampak hari ni, awak tengok kat forecast, wah hari ni cerah. Datanglah, datang. Kemudian saya bagi awak laptop, saya buat brief sedikit tentang mana solar, mana yang kena switch on, mana yang you nak kena connect secara series atau parallel, mana bateri, kemudian you collect data. Itu saja. Okay, that's it. Thank you for today. Sila buat soalan banyak-banyak. Minggu ke-13 kita akan the test. Okay, test pasal topik ni sahaja. Internal combustion engine dan internal combustion engine dan apa lagi? Dengan turbo machinery. Kita akan belajar pada minggu hadapan. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.